Okay, hi semua. Hari ni, I'm going to cook a new dish dengan ayam, okay, maple syrup and cashew nut chicken. So, untuk masakan ni, untuk resipi ni, kita perlukan ayam. Saya gunakan ayam bahagian dada, boneless. Okay, ni baby corn, capsicum, cili kering, brokoli. Okay, ni maple syrup. Boleh guna any brand. Okay, satu cube ayam. Sos tiram. Sesame seed. Bijan. Cashew nuts. Gajus. Okay, ni halia tumbuk. Ini bawang putih yang ditumbuk juga. Okay, ni daun bawang untuk hiasan. Okay, untuk masak resipi ni, kita sangai dulu bijan. Okay, ni resipi saya sendiri. Saya cuba buat resipi ni. Family member saya suka. Jadi sekarang saya buat video pula nak tunjuk kat semua orang. Bila bijan dah agak brown-brown macam ni, dah perang-perang macam ni, cukup ya. Tak perlu lama. Okay, step kedua. Kita guna butter ya untuk resipi ni. Step kedua, kita roast the cashew nuts. Dah roast ya, dah tumis sikit. Ni dah cukup dah. Bila dah brown dah boleh keluarkan. Okay, kita masukkan halia dan bawang putih. Kalau tak cukup butter, ditambah ya, sebab tadi kita dah goreng apa cashew nuts, kacang gajus tadi. Kita tambah sedikit lagi. Okay, let's see, untuk resipi ni tak nak guna butter pun boleh lah, tapi kalau guna butter baunya lagi harum. Kita tumis halia dan bawang putih ni sehingga naik bau. Okey, sekarang kita apa, halia dan bawang putih tadi dah naik bau, so kita masukkan cili kering dan tumis selama 1 minit. Okay, sekarang kita masukkan ayam. Okay, ayam ni kita stir fry ya. Okay,
Okay, then kita buat lubang di tengah untuk letak cube ayam. Okay, cube ayam ni kita hancurkan. Dan gaul sebati dengan ayam. Okey, dan kita biarkan sehingga ayam masak. Okay, selama 5 minit, tak perlu lama sangat. Okay, selepas 3 minit ayam akan jadi macam ni ya. Ni dah nak masak. Okay, sekarang kita masukkan sos tiram. Sos tiram saya guna 2 sudu besar. Rasa ayam ni sweet and savoury ya. Jadi dia manis-manis masin sikit. Pedas kita akan dapat daripada cili kering dan capsicum, lada benggala. Ni kita biarkan untuk seketika. Okay, sekarang kita masukkan baby corn, jagung dan brokoli. Okay, selepas kita masukkan brokoli dan baby corn, kita tunggu sehingga brokoli dan baby corn masak. Semasa kita tunggu, kita masukkan maple syrup. Okay, maple syrup. Selepas kita masukkan maple syrup, kita tunggu sehingga sos ni memekat ya. Kita tunggu sehingga sos ni memekat dan brokoli baby corn kita kena masak dulu. Okay, time tengah menggelegak macam ni, kita masukkan capsicum. Kacau sedikit. Sekarang kita cuma tunggu sehingga sos ni memekat ya. Bila sos dah memekat, ready to be served. Sedia untuk dihidangkan. Okay, yang tak ada maple syrup boleh guna honey ya, madu.
Anak-anak mesti akan suka resipi ni sebab dia manis, tak pedas. Okay, this is a very healthy dish here sebab ada vegetable, sayur-sayuran And then we never use extra salt or sugar sebab manis tu kita dah dapat daripada maple syrup. Okay, the maple syrup is already sweet. And then masin daripada oyster sauce, sos tiram dan juga cube ayam tadi. Cube ayam dah ada berasa, jadi I never add anything extra. Ini dah cukup. Saya nak tutup api. Ayam kita dah masak, sayur pun dah masak. Itu saja, kita akan salin ke mangkuk lain. Okay, saya dah salin ke pinggan ni. And saya masukkan gajus. Gajus ni sebenarnya hiasan sajalah. Kalau tak ada pun tak apa. Okay, ni dia ayam maple syrup dah siap. So, anda pun boleh cuba di rumah. Memang sangat sedap. Kanak-kanak mesti suka. Baunya pun sangat harum. Okay, daun bawang, cashew nuts dan bijan ni hanyalah sebagai hiasan saja. Jadi, kalau tak nak guna pun tak apa. Yang penting, ingredients lain lah. Ramuan lain tu sangat penting untuk buat ayam ni, resipi ni. So, inilah cara hidangan. Okay, ini adalah butter rice. Saya masak nasi dengan butter dan sedikit hirisan halia bersama ayam yang saya masak tadi, maple syrup chicken. Okay, memang sedap ya. Anda boleh cuba juga di rumah. Thanks for watching.